Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua. Okey, mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara. Selamat datang untuk semua. Okey, selamat datang ke kelas tuition Akademi YouTuber Malaysia. Okey, untuk hari ini kita bersama Cikgu Fendi Hamid. Mana cikgu? Sini. Cikgu Fendi bagi mata pelajaran biologi SPM. Okey, kalau pergi kampung keramat, jangan lupa membeli tongkat. Bersama kita memohon rahmat, moga majlis ilmu mendapat berkat. Sebelum kita mulakan majlis, eloklah kita mulakan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Okay. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Okey, bersama-sama dikonti pada malam ini di atas Cikgu Aisyah. Okey, selamat datang Cikgu Aisyah. Okey, sebelah sini sini. Cikgu Hasnita dan tentunya moderator kita, okey sorry bukan. Presenter kita pada malam ini Cikgu Fendi Hamid dari SMK Pokok Sena Kedah. Okey. Sebelum saya serahkan majlis kepada Cikgu Fendi. Ha, ramai ni dah sabar-sabar dah kan nak bersama dengan Cikgu Fendi malam ni. Eloklah kiranya saya memberi sedikit peringatan kepada anak-anak semua. Okey, yang pertama sekali sila gunakan gambar profil yang bersesuaian dan tutur bahasa yang sopan di ruangan chat. Okey. Yang kedua, sila on kamera dan mic sekiranya anda terpilih untuk ke konti bersama dengan Cikgu Fendi Hamid. Okey, seterusnya sila tumpukan perhatian kepada presenter dan hanya gunakan ruangan chat untuk menjawab soalan, dan sekiranya ada soalan, okey boleh kemukakan di ruangan chat. Okey. Anak-anak semua ni pada malam ini jangan sekat jalan je. Kalau orang Kedah kan, cikgu orang Kedah kata jangan sekat jalan, tunggu sampai akhir siaran kerana link sijil akan diberikan pada anda di hujung siaran nanti. Dan cikgu ingatkan link sijil itu hanya aktif selama 30 minit selepas siaran tamat. Pastikan nama dan email anda beri adalah betul dan tiada pembetulan dibenarkan. Ha, jangan kata kalau salah masuk email esok kata cikgu yang tak dapat pun sijil kelas Cikgu Fendi semalam. Ha, memang tak akan dapat dah kan. Okey, jadi pastikan email dimasukkan dengan betul. Okey. Terima kasih. Seterusnya saya serahkan majlis kepada Cikgu Fendi. Dipersilakan. Okey, baik. Assalamualaikum. Terima kasih Cikgu Nas Adila. So, rakan
moderator saya, Cikgu Hasnita selaku pemerhati, dan host controller kita pada malam ni, Cikgu Aisyah. So, terima kasih. Dan seterusnya ialah guru-guru dan anak-anak biologi sekalian. So, apa khabar semua? So, saya harapkan semua berada dalam keadaan sihat, sejahtera. Okay. Baik. So, tanpa berlengah lagi ya. Okay, so saya akan mulakan kelas kita pada malam ini. Okay. Okay, baik. Okay, so seperti yang kita sedia maklum, so tuition ini adalah dibawakan oleh Akademi YouTuber secara percuma. Jika dulu cikgu bersiaran pada hari Ahad, tetapi dalam jadual yang baru ini, untuk kelas biologi, cikgu akan bersiaran pada hari Isnin jam 9.30 malam. So, pastikan dia telah diisi dalam ruangan temu janji kita ya anak-anak. Okey. Jom kita mulakan. Okey. Okey, so kelas tuition ini ialah secara percuma dibawakan oleh Akademi YouTuber, iaitu di bawah penyeliaan E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Baik, so dalam sesi bersama cikgu pada kali ini, cikgu masih lagi akan menerangkan tentang teknik menjawab bagi kertas 2. Okey, dan juga tetapi kali ini cikgu akan fokus kepada soalan-soalan kebat, soalan-soalan berbentuk kebat. Okey. Okey, baik. Sepintas lalu mengenai cikgu, bagi siapa yang tidak sempat mengenali cikgu pada kelas cikgu yang pertama, okey, nama cikgu ialah Khairul Effendi bin Hamid daripada SMK Pokok Sena Kedah. Okey, pengalaman mengajar lebih kurang dalam 12 tahun dan sejarah perkhidmatan cikgu, cikgu berkhidmat di SMK Pamol, Beluran, Sabah, dan SMK Muhibah, Sandakan, Sabah, dan sekarang bertugas di SMK Pokok Sena, Kedah. So, anak-anak daripada mana? So, tuliskan di ruangan chat. Baik, so ini ialah pasukan cikgu di dalam Akademi YouTuber ini. So mereka akan bersiaran setiap hari Isnin juga selepas ini. Okey, so pastikan fokus kita tidak terganggu. Jadi seperti biasa, so anak-anak cuba kita lafazkan ini. Okey, so saya boleh, so kita boleh. Okey, yes, yes, yes. Okay, kemudian letakkan tangan di dada ni. Saya berjanji akan berusaha mencapai keputusan yang cemerlang dalam mata pelajaran biologi bagi SPM 2020. Okey, so itu kita buatlah. Baik anak-anak. So seperti yang anak-anak sedia maklum dan cikgu pun masih lagi agak terkejut lah terkejut ya. Kerana sesi persekolahan kita akan sehingga penghujung tahun ini dan kita akan bersekolah semula pada 20 Januari tahun hadapan. Ia merupakan satu ujian yang hebat kerana pandemik COVID ini, dan anak-anak ingat ini adalah ujian yang hebat adalah untuk orang-orang yang hebat. Okey. Betul tak cikgu Nathadila? Betul. Apapun ujian yang hebat untuk orang yang hebat, semestinya kita pun cikgu yang hebat. Ya, so itulah keadaannya. Dan juga anak-anak harus ingat ini semua, segala kesakitan yang kita lalui ini adalah sementara, dan kita akan memperolehi orang kata pride is forever, kebanggaan kita. Anak-anaklah yang akan mewarisi cikgu untuk menyampaikan ilmu biologi pada masa yang akan datang. Anak-anaklah yang akan mewarisi frontliner-frontliner kita yang sedang berusaha untuk melawan jangkitan pandemik COVID ini. Terima kasih cikgu ucapkan kepada frontliner, dan pada masa yang sama kita juga menjalankan tanggungjawab kita. Cikgu akan mengajar selagi mana hayat cikgu ada,
dan anak-anak mestilah menjalankan tanggungjawab belajar daripada segala platform yang ada. Betul tak Cikgu Nasadila? Ya, betul. Ha, betul. Ya, so jangan hilang fokus. Tak mustahil lah Cikgu Bendy. Cikgu Bendy, tak mustahil anak-anak yang join kelas malam ni juga nanti suatu hari mereka akan jadi cikgu biologi seperti Cikgu Bendy. InsyaAllah. Ya, kalau boleh saya nak lebih daripada cikgu lah. Ha, lebih daripada cikgu. Jadi macam apa nama DJ Hisham ke. Ha, seorang yang hebat. Ya. Okey, apapun kita kena mula dengan langkah yang pertama ini anak-anak. Baik, okey. Seperti yang kelas yang pertama, cikgu nak ulang siar semula. Ya, maklumat-maklumat penting tentang soalan ataupun dalam kertas dua ini. Terbahagi kepada dua bahagian, iaitu bahagian A dan juga bahagian B. Okey, bahagian A ialah 5 soalan struktur dan setiap satu soalan struktur ialah 12 markah. Total markah bagi soalan struktur ialah 60 markah. Dan ya, bahagian B ada 4 soalan esei dan anak-anak hanya perlu menjawab 2 soalan esei sahaja. Setiap satu soalan esei memberi markah sebanyak 20 markah. Ya, jadi total bagi 2 soalan esei ialah 40 markah. Ya, pada setiap soalan dia akan ditunjukkan dia punya markahnya. Ya, markah. Jadi anak-anak perlu menulis jawapan dengan gelas ayat yang lengkap. Okey, dan fakta mestilah ditulis sama seperti dengan jumlah markah yang disarankan. Suka cikgu ingatkan bahawa ejaan dan terminologi mestilah tepat. Kesalahan kepada ejaan dan terminologi akan mengakibatkan anak-anak kehilangan markah. Contohnya, contohnya cikgu Nas Adila. Kalau kita nak eja lipase, L-I-P-A-S-E, lipase. Ha, kemudian lupa tulis E jadi lipas. Betul. Dah maksud lain dah tu kan? Dah maksud lain dah. So itulah maksudnya. Cikgu Bendy, ada soalan daripada Najihah. Terminologi tu apa cikgu? Awak dia tanya. Awak dia tanya bagus student ini. Terminologi itu ialah term-term yang ada di dalam biologi. Contohnya ialah seperti DNA cikgu Nas Adila. DNA, ATP, FSH. Dan juga beberapa nama organ-organ lain. Term-term yang kita gunakan untuk menggambarkan konsep. Baik, so cikgu masih lagi mengekalkan teknik itu yang menggunakan kaedah SQ, ST, TW dan KW. Jadi dengan menggunakan contoh soalan kebat pada kali ini, so kita cuba cari dia punya SQ, ST, TW dan KW. So boleh anak-anak. Baik. So pada minggu yang lepas ataupun dalam siaran siri yang pertama kelas cikgu dalam biologi, so kita lihat soalan yang dibekalkan kepada kita itu sebagai seperti satu hidangan yang menyelerakan. So kita tengok macam nasi lemak, teori dia nasi lemak. So malam ini cikgu akan berikan contoh yang lain pula. Hari ini tak nasi lemak dah kan? Malam ini lepas nasi lemak ayam. Okay, so malam ni kita tengok sekejap lagi kita tengok ya. Malam ni KST pula apa? Malam ni tema tumbuhan banyak berdasarkan tumbuhan. Okay, baik. Daripada itu, so seperti biasa kita cari dulu SQ dia. SQ bermaksud di sini anak-anak ialah STEM question. So, saja cikgu gunakan dalam bahasa Inggeris supaya kita kita boleh cepat ingat lah. So macam tu lah. Kemudian ST, stimulus dia, rangsangan dia. TW, task word dia, kata tugasnya. Dan juga KW ialah keywordnya. Okay, so di mana? So ini adalah SQ yang menunjukkan adalah satu struktur sel tumbuhan. Okay, stimulusnya pula ialah ini, dia punya gambar raja mengenai sel tumbuhan ini. Okay. Dan juga TW ialah kata tugasnya namakan.
So, nak namakan apa? Namakan struktur R dan struktur S. S. Yeah? Okay. So, dah namakan. So, minggu lepas kita dah namakan. Eh? So, itu kromosom dan jalinan endoplasma kasal. Okay. Baik. So, apakah pula pada hari ini? Ini dia. Tembikai. So, anak-anak pernah makan tembikai? Ini kalau di kalangan anak-anak juga tak pastilah. So, mereka mungkin kenal. Ini semongko. Yang jadi sebelah tu tembikai juga ke Cik Windy? Tengok Cikgu Nas Adila pun terkejut kan? Sama tapi tak serupa. Samalah, dua-dua tu tembikai. Dua-dua tembikai. Okay. Baik anak-anak. So tembikai yang bulat ini, ya, yang bulat ini selalunya ya, dia berharga ya, dia berharga lebih kurang lah kalau kita beli time dia mahal mungkin akan mencecah sehingga RM30. Kan? Tetapi Cikgu Nas Adila, so tengok tembikai yang sebelah yang kotak itu ya. So agak-agak cikgu berapalah harganya tu? RM30 tu sekilo ke apa tu? Saya biasa beli RM3 sekilo tembikai. Sebiji lah, lebih kurang lah. Yang sebelah tu lagi mahal ke? So agak-agak berapa? RM50. Tembikai jumbo ni. Tengok. Sebelah tu special sikit kot. Sebelah special juga. RM50. Ya. Cikgu Nas pun pertama kali tengok tembikai macam tu. Okey, baik. So dalam biologi cikgu, dia pelbagai ya, dia pelbagai dan jangan kita paniklah bila soalan macam ni keluar. Ya. Okey, so harga dia saya reveal lah, dia punya harga dia RM300 cikgu. Oh, tu dia 10 kali ganda. So orang Jepun suka menggunakan tembikai ini sebagai souvenir. Mereka waktu cuaca musim panas mereka suka makan tembikai. Kita tengok. Kita tengok Doraemon dengan Nobita kan. So dia makan tembikai. Tapi cikgu, apa yang saya nak sampaikan di sini, ya? So ialah ilmu cikgu. So daripada biasa dengan kita tambahkan sedikit ilmu, nilai kita akan bertambah cikgu. Betul. So sebenarnya bagaimana kita menghasilkan tembikai kotak ini? Anak-anak boleh jawab di ruangan komen sekarang. Cikgu nak tengok. Macam mana kita cuba jawab kotak ini. Okey, cuba jawab di ruangan komen. Tengok apa jawapan anak. Apa ni, sebab malam ni kita nak bincang tentang kebat anak-anak. Ya, cikgu nak tengok macam mana anak-anak berfikir di luar daripada kotak. Ada jawapan tak? Cikgu nak jadilah. Cikgu Aisyah ada. Ada jawapan pelajar tak? Mama Adam kata kacuk. Mama Adam berani ya, Mama Adam bagus ya. Good try Mama Adam. Kacuk kan dia kata. Dia kata kacukkan. Ya, kacukkan. Ada lagi jawapan lain? Ada jawapan lain. Nurin Patricia, variation. Ya, Nurin kata variation. So maksudnya kita guna dia punya spesies yang berbeza tu. Dia guna. Ada lagi jawapan daripada Nasha Munira. Dia kata letak dalam kotak Luxina gitu. Wow. Nurin Syam Munirah. Dia fikir luar kotak ni Cik Mendy. Ya, betul. Memang itulah kebat. Kita kena fikir di luar kotak. Ada kata pengklonan. Oh, ada yang kata pengklonan. Ini soalan dia cikgu. Ini soalan dia. Farmer in Kagawa, Jepun, Japan has produced a square-shaped watermelon. Pekebun di Kagawa, Jepun telah menghasilkan tembikai berbentuk segi empat. Ini dilakukan pada peringkat awal perkembangan buah tersebut. Daripada banyak-banyak jawapan tadi tu, jawapan pelajar yang
Kita tengoklah. Aku nak review sekarang pun tak syok kan. Ini kita panggil sebagai dia punya SQ dia. Ya, so dia nak cerita tentang buah tembikai. Jangan jawab buah lain pula. So di peringkat perkembangan awal buah tembikai ni. Ini dia punya ST dia, stimulus supaya pelajar-pelajar boleh berfikir bagaimana kita nak menghasilkan tembikai kotak ini. Ya. Dan soalan dia cadangkan bagaimana kita bagaimana tembikai kotak berbentuk segi empat itu dihasilkan. Cadangkan itu merupakan cadangkan bagaimana merupakan task word ataupun kata tugas dia. Dan tembikai berbentuk segi empat itu adalah kata keyword dia. Okey, Cikgu Nas kan? Tadi pertama kali lihat kan? So tak tahu macam mana cara orang buat kan tembikai ni. Ya? So ada kata pengkelunan, ada kata kita kacukkan, ya? Dan ada kata kita letak dalam kotak lutsinar. Ini jawapan dia. Ya? Pada tembikai, ketika tembikai itu masa kecil, ya, iaitu peringkat perkembangan awalnya, kita letakkan di dalam satu kotak kaca. Ya, yang kuat. Ya. Setelah itu, ya, tembikai itu akan membesar dan akan mengikut bentuk. Bentuk kotak kaca. Kreatif kan? Kreatif orang Jepun ni. Sangat kreatif. Itu orang Jepun. Tapi yang tadi yang harga RM300 tu ialah orang Malaysia yang jual di Jepun. Lagi kreatif. Sangat kreatif tu. Orang Malaysia je go. Petani Malaysia hasilkan macam tu, dia jual kat Jepun. So itu yang kita nak anak-anak nanti ya, berfikiran kreatif ya, untuk menghasilkan sesuatu dengan ilmu. Ya, so di sini dia tidak melibatkan ya, spesies yang berlainan dikacukkan, tidak ada. Ya, tidak ada. Ini hanya orang kata melibatkan kita letakkan dia punya mold ataupun acuan dia. Ya, acuan dia. Okey. Dua markah di sini je. Dua markah. Okey. Baik. Kita teruskan lagi ya, kita teruskan lagi ya, teka-teki masih lagi banyak ya untuk biologi ni. Baik anak-anak, so daripada soalan tadi juga ya, daripada soalan tadi jika anak-anak lihat di sini contoh soalan dua ini ya, so berdasarkan kepada radah tadi 5.1 tu, berikan dua kebaikan menghasilkan tembikai berbentuk segi empat. So bila soalan itu meletakkan syarat ya, so kalau anak-anak boleh perhatikan di sini syaratnya dia minta dua sahaja. Ya. Jadi sudah semestinya anak-anak ya mengikut syarat yang telah ditetapkan. Oh, tak boleh ya, bagi lebih. Tidak boleh bagi lebih sebab dia minta dua aja Cikgu Nas. So kalau bagi lebih boleh, dia bagi kalau pelajar bagi lebih ataupun calon bagi lebih, so tidak akan diperiksa. Kira. Oh, dia kira yang dua ke atas je. Yang bawah dia tak kira. Dua yang terbaik sahaja. Okay, jadi apa jadi jawapannya? Kalau dia minta dua, bagi dua lah kan? Ya, yeah, kalau dia minta dua, dua. Ya. Yeah. Kalau dia tak minta pun, kalau dia dah sediakan kotak, dua saja kotak, isikan dua kotak tu sahaja. Cikgu Fendi, ada jawapan daripada Abdul Ghaffar. Dia kata mudah disusun. Betul, ya. Yeah. Bagus, Abdul Ghaffar. Eh. Betulnya maksudnya minta. Kalau bentuk kotak tu senang untuk susun kan? Daripada bentuk betul. Bulat tu. Bulat yang bulat kita susun dia bergolek lah kan. Betul. Jawapan daripada Zira Mira, dia kata dapat memudahkan tempat penyimpanan dan dapat mengelakkan daripada tergolek ataupun bergerak. So malam ni nampaknya pelajar-pelajar yang bagus ni semua berfikir di luar kotak ni. Ya, okey, baik. Kita lihat dia punya jawapan dia. Okey, yang ini dia punya kata tugasnya TW. Okey, kemudian KW dia ialah kebaikan. Kebaikan tembikai berbentuk segi empat. Okey. Inilah kebaikan dia. Okey, yang pertama. Tempat jawapan dia tadi kan?
mudah disusun, memudahkan. Abdul Ghaffar. Ya. Betul. Abdul Ghaffar bagus ya. Abdul Ghaffar mudah disusun, ya, mudah diangkut, ya, senang kita nak bawa. Ya, kemudian bentuk dia menarik kan Cikgu Nas. Ah, kalau nampak tapi, yang bulat. Tapi Cikgu Bendi. Rasa dia tetap sama kan? Rasanya sama saja. Kalau Cikgu Nas pernah pergi di Maha tu yang tempat pameran pertanian tu. Ayatku tu dia orang dah buat macam-macam bentuk, ada yang bentuk leaf ada. Oh. Sangat kreatif lah. Ya, yeah, so semua adalah di luar kotak. Dia konsep dia sama tapi pemikiran kita mestilah di luar kotak. So dia akan menghasilkan lagi, yang pertama dia akan menarik lah. Ya, dia menarik orang untuk membeli. Ya. Unik, unik okay. Yang bentuk dia. Biasa kita tengok tembikai bulat, yang ni bentuk love. Ha. Jadi anak-anak kalau tengok tembikai love tu rasa wow. So kita jadi macam motor uja nak beli kan. Okey, baik. Okay. Cikgu Fendi, ada soalan daripada Chia Sui Sim. Dia kata, jika bagi lebih, pemberian markah macam mana cikgu? Jika lebih, so markah akan ditanda ataupun kita akan berikan markah kepada dua jawapan yang di atas. Terawal. Terawal. Tadi kan? Okay, dua jawapan yang terawal. Sebab anak-anak kena ikut kepada arahan soalan. Arahan soalan. Dia minta dua, bagi dua saja kan? Ya, dia kalau minta dua, bagi dua. Okay, sebab di kalau cikgu tengok, anak-anak tengok di bahagian markah pun dia sudah letakkan dua. Itu markah itu sebagai kita punya petunjuk lah. Petunjuk berapa kita harus berikan. Okay, baik. Boleh kita teruskan? Okay, terus. Okey, kita teruskan. Ada satu soalan Bendy daripada Najihah ni. Najihah Fatin. Dia kata kalau beri lebih dari dua, lepas tu salah satu lepas tu dua betul. Dapat markah penuh tak? Okey, so saya faham maksud dia tu. Dia kata dua yang terawal tu, satu daripada tu salah kan? Kemudian yang mungkin jawapan yang ketiga, yang ketiga empat tu betul kan? Tak dikira kan? Tak dikira Cikgu Nas. So dia pastikan ambil markah yang dua terawal je. So pastikan anak-anak sebelum meletakkan jawapan itu fikir, fikir apakah jawapan yang terbaik. Fikir 8 kali nak letak jawapan. Betul. 8 kali, 8 kali Cikgu Nas. 8 kali baru letak jawapan kan. Itu marah Cikgu Putra nanti ya. Okey, baik. Soalan kebat biologi ataupun soalan kemahiran berfikir aras tinggi. So kadang-kadang anak-anak mesti macam bila datang soalan kebat ni, alah soalan kebat macam mana nak jawab. Ataupun dah neng. So contoh macam tadilah. Jika sampai soalan tu tengok tembikai kotak, tak pernah nampak. Tak pernah nampak kan, jadi terus blank. So jangan bimbang, jangan blank. So tengok kepada yang cikgu ajar tadi, tengok SQ-nya, ST-nya, pasti anak-anak boleh tercetus idea untuk menjawab. Kerana apa? Kerana soalan kebat ini, soalan kebat biologi ini adalah berkaitan dengan pemahaman konsep. Soalan dia adalah aplikasi. So maksudnya yang berkaitan dengan kehidupan seharian kita. Tetapi jawapannya pelajar-pelajar mesti kaitkan dengan konsep biologi. Tapi berhati-hati juga sebab yang tadi itu tembikai kotak itu dia tidak ada kaitan dengan pengklonan, tidak ada kaitan dengan kacukan. Dia perangkap di situ Cikgu Nas. Cikgu Bendy, jawapan dia tu daripada dalam bentuk point ke memang kena esei penuh untuk biologi? Untuk ini soalan struktur Cikgu Nas, soalan struktur mengikut kepada itulah satu ayat yang lengkap di ruangan jawapan yang disediakan. Maksudnya tak boleh point. Boleh kata macam tadi kan dia kata tembikai itu senang disusun.
So tulis senang disusun saja, so tak boleh lah dia kena buat dia ayat macam bahasa Melayu mesti ayat yang lengkap dan gramatis lah, macam tu. So kalau bio ni dia tak gramatis sangat apa, tapi point tu ada. Dia straight to the point, fakta dia yang kita nak kan. Okay, jadi jangan tulis jawapan dalam bentuk point ya anak-anak. Pastikan buat ayat yang lengkap. So pastikan ayat yang lengkap ya. Okey, bagi setiap ruangan jawapan tu penuhkan. Ya, penuhkan. Dan cikgu harap sangat anak-anak jangan tinggalkan kosong ya. Jangan tinggal kosong. Okey. Baik. Kita pergi kepada soalan yang ketiga. Nampak. Ya, so Apple soalan pula. Apple pula. Malam ni buah-buahan, malam ni tema buah-buahan kita Patut je ni kena bawa buah ni. Buah apple tunjuklah. Hari tu nasi lemak. Nasi lemak dengan ayam dengan apa kan. Hari tu kata ada buah ni. Kadang-kadang soalan bio ni dia tumbuhan tu dia agak macam dipandang sepi je Gunas. Sebab tumbuhan ni biasalah ya, tumbuhan tak bercakap ya. So dia tak bersuara. Tapi anak-anak harus ingat tumbuhan juga mempunyai jiwa dia. Dia juga mempunyai roh tumbuhan ni. Okey. Baik. So kalau anak-anak perhatikan kepada soalan ini, dia soalan kebat ni juga kadangkala, okey lupa cikgu nak beritahu, dalam soalan ataupun dalam kertas biologi ni, untuk kertas 2 terutamanya, soalan kebat ni akan ada lebih kurang dalam 20% hingga 25% daripada keseluruhan soalan. Banyak tu. Dia nak membezakan di antara pelajar yang A+, dengan pelajar yang B+. So jadi ke mana pun cuba jawab kan. Kebat ni cuba jawab. Jangan cuba tinggal berfikir. Kosong. Cuba berfikir di luar kotak tadi tu. Dan satu lagi, bila anak-anak tengok soalan begini, ini soalan ni dia mirip kepada soalan TIMSS dan PISA. Dia panjang-panjang dan dia berkaitan dengan kehidupan seharian kita. Tetapi konsep asalnya, so cikgu nak tengok, cikgu nak tengok di ruangan jawapan ya anak-anak, tuliskan di ruangan jawapan. Sebenarnya soalan ini konsep dia apa ni? Dia nak tanya tentang apa ni? Okey, cuba jawab di ruangan komen. Tanya konsep apa ni? Soalan ni Apple konsep mempunyai pektin yang banyak. So apple mempunyai pektin yang banyak. Pektin ialah bahan yang membantu untuk melekatkan sel-sel tumbuhan bersama. Cikgu Fendi, ada soalan daripada Arisara, dia tanya pektin tu apa cikgu? Tu dia dah bagi tahu dah tu. Pektin tu ialah bahan yang membantu untuk melekatkan sel-sel tumbuhan bersama. Itulah. Itu kelemahan calon-calon cikgu Nas. Bila dapat soalan yang macam ni, dia tak tahu nak cari di mana dia punya dia punya apa orang kata fakta-fakta yang membantu tu. So jangan jangan kabrah ataupun gelabah teruskan bertenang, baca word by word dan cuba fahamkan. Ada jawapan daripada Amirul, enzim dia kata. Okay, Amirul kata tentang enzim. Konsep Christine. Enzim. Okay, good Amirul. Good. Okay. Baik. So, pectinase digunakan dalam dalam pengekstrakan buah apple bagi menghasilkan jus buah apple secara industri. Jus apple yang diekstrak dengan menggunakan pectinase adalah jernih, manakala jus apple buatan sendiri adalah keruh. Cikgu Nas pernah makan jus apple buatan sendiri? Blender sendiri. Ya, pernah. So dia keruh sikit kan. Keruh. So itu dia punya pengoksidaan berlaku dengan cepat. So konsep ataupun yang ingin ditanya adalah tentang enzim ya anak-anak. Betul ya. Betul jawapan tadi kan. Ya. Ramai jawab enzim ni, pandai semua ni.
Di mana? Sebab ya, cikgu Nas tahu sebab apa? Sebab anak-anak ni semua dah kenal pasti ada satu keyword dalam ni kedai ataupun fakta itu adalah pectinase ya, berkaitan dengan enzim. Keseluruhan ni, keseluruhan penyataan ini merupakan ya, merupakan stimulus. Rangsangan untuk menjawab soalan ya anak-anak. Okey. So apa soalan dia? Ini belum soalan lagi. Ini baru dia punya penyataan ya. Okey, so terangkan mengapa enzim pectinase digunakan dalam penghasilan jus buah. Tiga markah tadi ya anak-anak. Ya, yang ni pun kebat juga ni. Ya. Mengapa enzim? Dia adalah kebat aplikasi Cikgu Nas. Ya. Sebab ya, dia konsep dia ialah enzim tetapi dia dah gunakan dalam kehidupan seharian. Ya, dalam industri penghasilan ya, penghasilan jus buah apple ini. Okey, dia punya TW dia ialah terangkan ya, terangkan dia punya KW dia ialah mengapa enzim pectinase digunakan. Okey. Baik, kita tengok jawapan dia. Ada jawapan daripada anak-anak. Jawapan daripada Muhammad Daniel Abdul Razak, pengoksidaan. Okay, pengoksidaan lagi. Ada jawapan lain ni? Iskandar, pengawitan. Pengawitan, ya. Okay. Amilah kata to break down pectin by hydrolysis. Bagus eh. Yang pandai ni. Itulah, memang student kelas A semua kot. Okay, baik. Ini dia. Ya. Pectinase act on pectin. Pectin ataupun pectin is a substrate to the pectinase. Konsep enzyme substrate. Ataupun dia punya mekanisme key and lock anak-anak. Mekanisme key and lock. So pectinase akan bertindak ke atas pectin tadi. Ingat pectin tu apa tadi? Pectin yang melekatkan melekatkan sel-sel tumbuhan itu tadi. Pectin tu merupakan substrate kepada pectinase. Pectinase ialah enzyme. Substrate-nya ialah pectin. Jadi pectinase hydrolyze pectin. Pectinase akan menghydrolysis pectin. Istilah yang kita gunakan di sini anak-anak ialah menghydrolysis, hydrolysis, hydrolysis. Okey, tanpa pectin, bila pectinase sudah menghydrolysis pectin, jadi dia tak ada pectin. Bila apple tersebut tidak ada pectin, maka sel-sel apple itu tidak lagi melekat. Okey. Jadi bila tidak melekat, maka dia lebih mudah, lebih cepat untuk diperah dan juga kita dapat mengekstrak jusnya dengan lebih banyak. Pada masa yang sama dia akan meningkatkan hasil hasil pengeluaran petani lah jus tu. Okey. Tindakan enzim substrate ni anak-anak perlu jelaskan dengan sebaik mungkin, walaupun dia hanya letakkan di situ adalah tiga markah. Tiga markah. So ini antara cadangan jawapannya anak-anak. Okey. Baik. Boleh? Okey, boleh. Kita teruskan. Boleh kita teruskan ya. So kita teruskan lagi. Ini soalan yang keempat pula. Okey pula. Memandangkan ya, so kita dalam PKPB ni kan, so mungkin nak mengisi masa petang-petang itu ya, kita boleh bercucuk tanam lah, berkebun.
Baik, anak-anak pernah lihat ya, pokok okey. Yeah. Kalau kat rumah Cikgu Nas ni okey, okey pasu banyak. Sebab senang bela kan, senang jaga. So Cikgu Nas tak pakai tempurung apa, sabut kelapa ni lah. Okey, baik. So anak-anak, ya, jangan risau yang tidak pernah nampak pokok okey ataupun tak ada pokok okey di rumahnya. So bagaimana nak menjawab ya? So jangan risau. So itu cikgu kata tadi, ini adalah soalan ni, kebat. Okey, soalan kebat. Jadi cuba perhatikan kepada stimulus ataupun rajah yang dibekalkan. Ya, rajah yang dibekalkan ini ya, supaya anak-anak ada idea untuk menjawab. Ya. Okey, so pokok okey ini ditanam di dalam sabut kelapa. Ya, dalam sabut kelapa. Nah, itu seorang suri rumah ya, menggunakan sabut kelapa untuk menanam okey. Ya, seperti yang ditunjukkan dalam rajah 3.3. Okey, so dia punya SQ dia itu tadi dia minta ataupun ya, dia punya soalan ini adalah berkisar tentang pokok okey ditanam di dalam sabut kelapa. So soalannya ya, kenapa, why? So itu yang harus anak-anak tanya sebelum menjawab soalan ini. Kenapa pokok kelapa? Ya, kenapa sabut kelapa? Dia ada air ke dalam tu kan? Ya, ada air ke? Kenapa tidak kita gunakan pasu biasa saja? Kan? So ini gambar rajah ini memainkan peranan penting sebagai stimulus. Ya, so anak-anak tengok, ya, pokok ni dia tumbuh subur di dalam, ya, dalam sabut kelapa itu. Dua markah soalan ini. Ya, soalan ini dua markah. Okey. Jawapan daripada Ayap Cik Cuan, dia kata sabut kelapa lebih mudah menyerap air. Betul ke Cik Fendi? Ya, so dia kata sabut kelapa tu akan menyimpan air kan? Air. Menyerap air, menyimpan Nur air. Dia kata ada rongga udara. Sabut kelapa juga memberikan ya, ruang-ruang. Ya, maksudnya di situ ialah ruang-ruang untuk akar tu ya, tumbuhlah ya, bertumbuh. Baik, kita tengok jawapan dia. Ya, kita tengok jawapan dia. Okey. Ini dia punya TW dia, kata tugasnya ya, anak-anak, kata tugasnya. Okey. Dan juga KW, kenapa kita tanam dalam pokok kelapa? Dalam sabut kelapa. Okey. Ini kerana sabut kelapa ni dia bertindak sebagai simpanan air untuk. Okey, betul jawapan tadi kan? Ya, betul yang Iyap jawab. Pandai. Nur Alia jawab tadi sabut Alia kelapa. Alia jawab tadi. Ya, tidak padat. Maksudnya dia ada ruang-ruang ya, untuk akar pokok okey ni tumbuh dengan sihat. Ya. Baik. Ya, di dalam teknologi dalam pertanian ya, di dalam teknologi dalam penghasilan makanan dan pertanian, sabut kelapa dijadikan sebagai kokopit. Kokopit. Pernah dengar Cikgu Nas? Ya. Ya, sabut itu sendiri dihancurkan ya, dihancurkan dan digunakan sebagai medium tanaman, media tanaman. Okay, betul. So dia banyak ruang dia untuk serap air kan? Ya, yeah. So itu selalunya kita dalam sektor pertanian digunakan dalam sistem fertigasi. Yang kita tanam tanam cili kan? Cili untuk kita buat nasi kerabu tu kan? Solok lada ke tu? Kerana daripada pokok okey ni, pokok kaktus boleh buat macam tu? Pokok kaktus dia lebih kita sesuai dalam dengan pasir. Dia punya kaktus banyak di padang pasir kan?
dia punya dia punya kesesuaian dia lah, ya, kesesuaian dia. Sebab dia tak kereta ni dia memerlukan air tapi tak memerlukan air yang banyak sangat. Okay, kemudian kenapa dalam pertanian secara fertigasi itu dia menggunakan sabut kelapa ni? Kerana jangkitan penyakit dia kurang. Jangkitan penyakit, selalunya penyakit tu datang daripada tanah, ya, daripada tanah yang tidak subur, ya. So itu. Okey, baik. So itu cerita tentang penanaman. Mungkin selepas ini anak-anak boleh menceburi bidang ini, ya, dan juga menjadikan dia sebagai hobi ke sekarang ini, ya. Cikgu Fendi, baik. Kita ada lebih kurang 15 minit lagi. Ada pelajar tanya, ada naik di ruangan konti tak malam ni? Okey, so cikgu tak sedar je lah. Cikgu ingat ya. Cikgu ingat baru je berlalu lebih kurang dalam 20 minit ya. Rupanya dah 20 minit lagi. Aduh. Okey, so baik, baik, kita teruskan dengan soalan terakhir lah, cikgu Nas. Ini soalan terakhir. Okay, soalan terakhir, soalan yang kelima. Yeah, Mrs. Nora raises organism B. So here you can see the organism B. Yeah, she discovered that the organism B often give birth. Yeah, name one method. One method. Ingat balik tadi syarat yang cikgu kata, kalau dia kata minta satu, satu saja anak-anak berikan. Yeah, method that can be used to prevent organism B from breeding. Explain. Puan Nora, dia memelihara sejenis organisma B ni. Ya, beliau mendapati organisma B kerap melahirkan anak. Cikgu Nas ada organisma B dah di rumah? Ya. So dia lebih kurang nampak macam kucing, ya. So kucing lah di situ, ya. Namakan satu kaedah. Ya, satu kaedah yang boleh digunakan untuk mengelak organisma B daripada membiak. Ya, terangkan. Okay, so ini dia punya stimulus dia, dia bagi organisma B. So anak-anak, ya, dalam menjawab soalan kebat ni anak-anak, selain daripada perkara yang berlaku di sekeliling kita, kita kaitkan dengan konsep yang kita belajar dalam biologi, kita juga mesti ada pengetahuan yang luas. Itu nak kata, nak bezakan di antara A plus dengan B plus tu. Seseorang itu dia mempunyai pengetahuan biologi dia tu yang 20% tu lah. Dia lebih, dia excellent daripada pelajar ataupun calon-calon yang sederhana ini. Tapi kalau yang sederhana tu maybe dia jawab kurung. Kurung dalam sangka lain, kan. Kalau yang A plus tu mungkin dia jawab ada kaedah pemandulan ke macam tu lah, kan. Ya, so maksudnya dia pernah mengalami situasi itu ataupun dari segi sama ada dia ada sendiri kucing ini ataupun dia sudah apa orang kata memelihara kucing dan dia melakukan proses tersebut. Contohnya cikgu Nas, ada pelajar nak jawab ke? Kita tengok, kita tunggu dulu jawapan pelajar. Ada jawapan? Okay, type di ruangan komen. Jawapan, okay, daripada Ilyas Harun, dia kata pemandulan. Good Ilyas, ya. Yeah. So good. Arif Wafi, dia kata menghadkan pergerakan organisma B ke persekitaran atau menggunakan pemandulan. Masih jadi jawapan pemandulan. Ya, yeah. Okay. So dia buat kawalan pergerakan terhadap organisma B. Ada lagi jawapan dia ni. Dia jawab suntikan hormon kepada kucing. Ya, yeah. So macam cikgu Nas kata tadi, ya. So jawapan kurungkan dia tu boleh diterima, ya, cikgu Nas, ya. So itu juga adalah antara jawapan-jawapan yang di luar kotak. Oh ya, ke? Ya, yeah, mungkin dia buat ataupun kaedah yang dia buat di rumah dia adalah begitu. Jadi ini cadangan jawapan dia. Kata tugas dia ialah namakan kemudian terangkan, ya. Namakan dan terangkan. Nak terangkan apa? Terangkan bagaimana kaedah kita nak mengelakkan daripada organisma B membiak. Ini yang pertama, kaedah yang boleh kita gunakan adalah pemandulan.
ya, ataupun nama lain bagi pemandulan adalah ligasi tube ataupun tubectomy ataupun kita kasih dia. Ya, so apakah itu? Ya, tubectomy. Tubectomy itu ialah kita potong dan kita ikat tube fallopium ya melalui pembedahan. Jadi apabila kita telah potong dan kita ikat tube fallopium ini, maka ya, ovum ataupun telur itu yang dibebaskan tidak dapat disenyawakan ya. Kerana dia tidak sampai ya. Itu kaedah yang pertama. Ataupun tadi yang saya dengar daripada jawapan pelajar ialah suntikan hormon. Ya, so boleh juga digunakan suntikan hormon ataupun depo-provera. Ya, depo-provera. Ataupun kita bagi organisma B itu pil pencegah kehamilan, bagi dia makan. Ya, so dia akan makan. Dan dalam suntikan hormon ataupun pil pencegah kehamilan itu mengandungi progesteron, hormon progesteron yang akan menghalang proses ovulasi. Ya, kaedah yang ketiga itu adalah kaedah seperti Cikgu Nas Adila jawab tadi, iaitu kita kurungkan dia, jangan bagi dia jangan bagi dia berkawan dengan asingkan, asing. Organisma B yang jantan ya. So itu. Okey. Baik. So baik, mungkin anak saya tanya apakah itu depo provera itu? Ya, yeah, depo provera. So di sinilah yang cikgu masukkan pengetahuan itu menjadi seorang yang berpengetahuan. Ya. Yeah? So dalam biologi ini ya, kita kena lengkapkan ya, diri kita bila kita berhadapan dengan soalan-soalan kebat ini. Kita kena lengkapkan diri kita dengan pengetahuan, bukan sekadar hanya apa yang kita tahu ataupun apa yang hanya diterangkan oleh cikgu ya. So pelajar-pelajar mesti mempunyai ya, kemahiran kendiri yang tinggi untuk cari lebih lagi daripada cikgu. Ya, so tadi depo provera itu is well known brand name for the metrosiprogesterone acetate, a contraceptive injection that contains the hormone progesterone. Cikgu Fendi, ada soalan daripada Nurdin. Dia kata satu jawapan cikgu macam mana pula dapat dua markah? Macam mana dia terangkan daripada jawapan ni dia dapat dua markah kan? So Nurdin tengok yang pertama dia minta namakan. So bagikan nama dia. Kaedah ya, dia. Bagi nama kaedah dia. Contoh macam cikgu jawab tubectomy. So dah dapat satu markah. Ya. Kemudian terangkan. Terangkan tubectomy tu apa? Tubectomy tu ialah tiub falopio dipotong dan diikat. Ya. So dapat lagi markah yang kedua. Satu markah untuk namakan, satu markah untuk penerangan tu. Dan penerangan tu mestilah lebih ataupun kita beri lebih tak apa. Ya, jangan kurang. Okay, nah, kita berikan lebih tak apa. Ya, untuk ini sebab apa? Sebab kalau kita perhatikan dia tidak ada, dia tidak ada syarat tu. Kalau dia kata dua, dua lah. Tapi yang dalam soalan ini dia tidak ada syarat. Kata lebih tak boleh. Tapi kat sini dia minta satu kaedah. Nama tu mesti bagi satu. Ya, tapi penerangan kepada tu boleh kita terangkan. Cikgu Fendi, kalau dia bagi kaedah tu salah tapi penerangan dia betul, masih diterima ke tak? Okey, jika kaedahnya nama kaedah itu salah, ya. So kita akan tengok sekiranya penerangan itu ya merujuk kepada satu kaedah yang betul, kaedah yang betul mungkin akan mendapat markah. Tetapi cikgu suka untuk cikgu nasihatkan ya, supaya ya pastikan betul kaedahnya. Kerana ya, kerana ada di antara soalan yang dia hanya rujuk kepada kaedah saja. Jika kaedah salah, penerangan seterusnya ya juga dikira sebagai salah. Okay. Baik. So okay, itu adalah soalan terakhir daripada cikgu.
Jadi tipsnya daripada cikgu yang pertama sekali, secara asasnya anak-anak mesti faham konsep, mekanisme dan tindak balas yang dipelajari dalam biologi ini. Ya, dan setiap topik daripada tingkatan 4 dan tingkatan 5 untuk SPM 2020, kita ada 15 topik. So anak-anak mesti setiap satu topik, anak-anak sudah menguasai. Dan ini Cikgu Nas, kitab utama untuk biologi ialah buku teks. Betul. Walaupun info kecil aja kadang-kadang tu kan, ada sikit info. Tak mustahil. Ya, info tu lah yang dikeluarkan dalam soalan. Okey. Apapun, ya, jika anak-anak rujuk pada buku rujukan tetapi dalam buku teks, so lain dia punya penerangan, so refer kepada buku teks. Ya. Baik. Seperti yang cikgu janjikan tadi, ya, so tip untuk percutan akhir. So tip untuk percutan akhir iaitu ini dalam tempoh ini, ya, sehingga cikgu bersiaran semula pada akan datang, ya. So anak-anak cuba kuasai 4 topik asas ini dulu. 4 topik asas ini, ya, iaitu daripada semua daripada topik tingkatan 4, iaitu struktur dan organisasi sel, pergerakan bahan melintas membran plasma, komposisi kimia dalam sel dan pembahagian sel. Ya, so itu antara asas biologi yang anak-anak mesti fahami dan juga jelas tentang konsepnya. Daripada itu, kita soalan dia boleh terbitkan hebat. Hebat. Okey, kita pergi kepada sesi soal jawab. Okey, soal jawab. Okey, so ada pelajar-pelajar yang nak naik untuk bersama cikgu. Ada, dah bagikan link Streamyard. Okey, yang nak bersama cikgu di studio. Okey, so sila klik link Streamyard itu, nanti akan dinaikkan oleh Cikgu Aisyah. Ada? Dah masuk dah Cikgu Aisyah. Okay, pastikan anak-anak yang nak naik ke konti on camera, ya. Bersama dengan Cikgu Fendi malam ni. Okey, boleh klik link Streamyard tu. Okey, ada anak-anak link Streamyard tu yang nama cikgu. Kalau sekolah rendah ni berebut-rebut dan naik ke konti ni. Kalau sekolah menengah ni dia slow siung je. Dia malu. Malu-malu jadi orang tu. Okey. Kalau sekolah menengah, sekolah rendah, berebut-rebut. Baik, ada siapa nak masuk? Okey, silakan. Kalau tak ada, cikgu nak bagi penutup ni. Ada ke link tadi? Tak nampak pula link sendiri tu Cikgu Aisyah. Cikgu Aisyah boleh masuk soalan lagi. Tak ada yang malu-malu tu. So tak make up lah. So nice. Macam-macam. Itu ada Cikgu Fendi, kita ada seorang pelajar yang berkumpul malam ni. Berapa orang boleh masuk? Okay. Okey, silakan. Durgesh. Okay, tanya. Adik Durgesh. Saya Dato'. Adik saya Dato'. Sila on camera. Oh, dah keluar dah. Okey, tak apa, kita keluar. Dengan adik Durgesh dulu, okay. Cikgu Fendi. Hai Durgesh. Ya, so tak lama lagi nak Deepavali kan. Cikgu siap-siap lah. Happy Deepavali. Terima
Okay, so apa nak tanya? Terima kasih malam ni ikut kelas cikgu. So ada apa persoalan daripada Dargesh? Ada soalan? Dargesh, ada apa-apa nak tanya kepada cikgu Fendi? Boleh kemukakan soalan. So saya nak tanya yang soalan yang cikgu bagi kan? Yang form 4 tu dia memang fokus total topik tu lah. Yang form 4 eh? Ya. Ya, itu empat topik yang cikgu katakan sebagai asas biologi, Dargesh. Maksudnya yes. Pasal A yang empat-empat tu. Student biologi itulah asas dia, basic dia. Okay, faham. Sekiranya basic lemah, Dargesh, soalan tu dia akan berkait. Cikgu bagi satu contoh, contohnya soalan pembahagian sel dia akan kaitkan dengan soalan pewarisan dan variasi. Jadi kalau kita tak kuasai pembahagian sel tu, kita ada seorang lagi, Nordin. Thank you Dargesh. Okay, Nordin, tadi jawab betul lah Nordin. Nordin, Dargesh tadi daripada mana? Saya Perak je. SMK apa? King Edward. Taiping. Taiping, ya. Tutup okay. Kan sekolah tutup sebelum COVID. Betul. Okay, terima kasih. Okay, baik. Nordin. So apa khabar malam ni? Yang kertas yang jenis yang soalan perbezaan yang bahagian B kertas 2 soalan perbezaan bahagian B, okey, dan 10 markah essay. Essaynya boleh tak buat jadual macam beza 5 5 5, boleh ego jadual. Okey, so memang banyak persoalan macam itulah ya. Anak-anak murid cikgu pun tanya macam Nurdin juga ya. So jadual ya, kalau dia kata perbezaan boleh buat jadual, tetapi kena pastikan ayat lengkap. Ayat dalam jadual tu ditulis secara lengkap dan juga perbandingan mesti setara. Okey. Jelas, Nordin? Jelas. Pada kelas yang akan datang, nanti cikgu akan kupas tentang soalan esei pula. Okey, terima kasih. Tahniah Nordin. Bagus. Nordin daripada mana, Nordin? Nilai. Nilai. Okay, good. Take care, Nordin. Okey, jangan lupa ikuti lagi minggu depan kelas cikgu Fendi. Bye-bye. Okey, cikgu Fendi. Okey. Nampaknya kita di penghujung siaran. So ada lagi yang banyak lagi nak masuk ya, tetapi masa begitu mencumburi kita. Kita boleh bagi link sijil kot. Tak apa, lain kali kita masuk lagi yang tak sempat malam ni. InsyaAllah kelas lain masuk pula. Okay. Baik, link sijil cikgu Aisyah dah naikkan di komen. Okay, so anak-anak boleh isi link sijil Okay, sementara tunggu link sijil masuk. Okay, pastikan anak-anak jangan lupa subscribe channel Cikgu Fendi. Tuition percuma kan? Okay, dah kita dah dapat ilmu percuma daripada Cikgu Fendi. Cuba ringan-ringankan tangan. Tekan button merah tu. Pastikan ada subscribe channel Cikgu Fendi. Okay. Cikgu Asnita ada apa-apa nak cakap malam ni? Pemerhati kita yang setia pemerhati. Alhamdulillah, kelas berjalan lancar nampaknya. Terima kasih Cikgu Fendi dan terima kasih juga kepada anak-anak pelajar yang setia bersama. Teruskanlah mengikuti kelas-kelas tuition online yang dibawakan percuma oleh IU ni untuk anda semua. Kita ada banyak subjek ya. Daripada sekolah rendah hinggalah ke peringkat
pra-universiti. Jadi jangan lepaskan peluang, ikutilah kelas ini lagi. Cikgu sendiri pun kelas fizik ya. So kelas cikgu setiap hari Ahad pukul 2:30 petang. Dan cikgu Fendi setiap Isnin 9:30 malam. So kelas-kelas lain pun ada MAN, ADMAS, BM, BI, semua ada. Jadi jangan lepaskan peluang. Tahulah sebanyak mana ilmu yang cikgu-cikgu kongsikan dalam tuition percuma ini, insyaAllah. Okay. Semoga berjaya semua dalam SPM nanti. Amin. Okay, saya ada kan link sijil kata laluan apa tu? Kata laluannya. Sekali lagi. Okay, sekali lagi. Kata laluannya. Hydro. Okey, pastikan link isi dengan nama dan email yang betul. Okey, HIDRO. Kata laluan untuk malam ni Hydro. Okey, Hydro ah. Okey. Okey. Selesai kita untuk malam ni. Cikgu Aisyah? Cikgu Aisyah, ada apa nak cakap? Ada. Ada. Teruskan bersama Ayu. Bermula dengan percuma, selama-lamanya percuma. Ya, okay. So boleh. Di mana Cikgu Nas kita nak rujuk jadual-jadual kelas seterusnya? Okey, jadual untuk kelas Tuition Academy YouTuber boleh layari www.academyyoutuber.com. Jangan lupa vote Cikgu Fendi Hamid. Bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum.